besar nih. Woi, double strike, double strike. Pinang semua. Nambah merah mukanya yang di depan. Woi, ya masuk juga nih. Narik juga. Double strike, push, double strike lagi, pinang lagi. Tulisan apa? Lenting. Woi, preman. Wes, tarik lagi. Apa nih? Pinang lagi. Latu-latu. Preman. Preman laut. Pinang lagi. Yes. Jadi buat sahur. Pinang lagi. Up, pinang, eh tumben. Pinangnya udah pindah. Pindah sini, kita lepas. Pinang lagi, mantap. Reman. Yes, mantap. Ya. Preman laut. Baru dapat dia. Apalagi pinang lagi. Habis. Salah ya aku. Pinang lagi. Pinang. Harus lepas lagi. Wes, pinang lagi. Ya sini. Wes, pinang lagi nih.
Wis, mantap. Pinang-pinang. Wis, pinang lagi. Oke. Apa nih? Tarikannya mantep nih. Wes melengkung. Ah, belang. Tanggok. Wes sembilang. Nah, tanggok enggak? Wes awas kena. Kena sengat. Awas. Turunin. Mana nih? Wes, mantap. Tangan. Ah, kata Arab naik nih. Oh, Mas Sep, mantap.